Okay, hi, Assalamualaikum. Rasa macam lama sangat tak buat video YouTube. Tapi tiba-tiba rasa macam I should, sebab tengok banyak pula, makin ramai orang tanya pasal dentistry macam tu kan. So, untuk hari ni saya cuma nak share tentang saya punya pengalaman macam mana kena interview sebelum masuk dentistry ni. Macam tu. Okay. Sambil tu, nak unbox sikit. Kalau goyang, sorry eh, sebab pakai meja. So, ni adalah daripada Coach Lin Kuantan. Okay, so tengoklah dulu dalam dia ada apa sendiri. Wush, goyang terus. Actually kan, I pernah share pengalaman tu dekat dekat blog zaman-zaman I graduate daripada CFS, like macam 5 years ago. So macam zaman tu blog masih relevant lah, tapi sekarang vlog kan. Tapi kalau nak baca kat situ pun bacalah, yang tu macam fresh punya experience lah. Tapi sekarang dah sama-sama, cuma dia macam lawak lah. So macam kita orang akan ada macam briefing tau, dia akan bahagi. So okay, KOD bila ada macam lecturer daripada kuliah KOD, bila nak datang untuk interview, com bila, com tu medicine kan. So macam tu lah. So kita orang ikutlah list name based on kita punya course kan. So okay, macam tu. Fast forward, sebelum tu kita orang adalah ada diajarkan macam mana cara untuk berpakaian semua tu kan. Turns out on that day, I memang jadi neutral habis. I jadi tanah, oh, I cakap. Sebab I pakai kasut coklat, baju coklat, tudung coklat, literally all coklat lah. I jadi tanah on that day. So masa tu kan, malam sebelum tu memang nervous gila lah, sebab kita tak tahu dalam interview tu nak tanya apa macam tu kan. Tengok, cari juga dekat Google, macam tak ada kan, tak ada sangat. So orang selalu cakap kalau kita nak interview something tu, kita kena tahulah vision, mission semua tu kan. So what I did was I study lah semua benda tu, vision, mission semua tu. Memang macam pressure ke, macam aduh, pening macam tu lah. Tapi okay, jap tengok ni dulu. Oh, Masya Allah. Oh, dia semut pula. Semut. Jahatlah semut ni, saya tak makan lagi. Saya baik sikit je. Nantilah, tak jadilah nak buat review. Kacau lah semut ni. Saya tidur sekejap je. Semut tak tahu kenapa dia orang suka sangat makanan saya ni. Macam mana dia orang tahu ada meja ni? Kacaunya, mengganggu kehidupan. Tak apa. Life must go on. Kejap eh. Okay. So, masa I dah study tu kan, esok tu I siap-siap I pergi. I memang pergi awal lah, ikut turn list name kan. So, kuliah of KOD, dia interview student dia one by one. Maksudnya kita masuk dalam bilik tu sorang-sorang. Ha, masuklah sorang-sorang berbekalkan ilmu yang cukup ketat tu kan. So masa I masuk tu, first soalan doktor tanya nama semua tu lah, perkenalkan diri etc etc. And then I ingat macam benda tense tau. I ingat lah a few of my doctors tu. Macam yang I ingat ada Dr. Iswan, Dr. Lini, Dr. Suhaila. Okay, so sekarang ni I memang kenal lah diorang ni. So diorang sangat baik. Tapi at that time diorang macam nak pressure kita tau. Diorang nak actually nak tengok kita ni you can handle pressure or not, macam tu. So The question was sebab banyak gila questions. Dia tanyalah macam I kan, I macam B40. Lepas tu dia tanyalah macam mana nanti nak money management. So macam dia tanya, boleh ke I support, family I support me untuk sambung dentistry, sebab dentistry macam highly cost lah, macam cost dia mahal macam tu. So like kita punya yuran pun macam masa batch I RM3,600 untuk per year. Lepas tu dengan kita kena beli glove sendiri, mask sendiri, semua sendiri kan. Macam banyak gila adjunct barang yang kita kena ada macam tu. So dia tanyalah soalan macam mana I nak handle money management tu kan, financial. So sebab parents I pun dah tua macam tu lah. So I cakap lah I nak, I memang
I sambung PT macam tu. I tak dapat scholarship JPA ke MARA ke macam tu kan. So I rasa MARA I tak try. Tapi I try JPA but it didn't work out. So I just continue dengan PTPTN sampai dah nak grad ni, insyaAllah. And then dia tanya banyak lah. Apa lagi eh? Dia tanya I, I duduk kat luar tu, duduk sorang-sorang ke macam mana? Lepas tu I cakap lah I duduk sorang macam tu. Lepas tu dia kata lah, oh you memang tak nak bergaul dengan kawan-kawan ke? So macam masa tu dia dah start pressure-pressure kita. Memang dah start tak nak bergaul dengan kawan-kawan ke? Macam tu I cakap lah, tak, sebab awal-awal tu I bersembang. Tapi I start untuk duduk sorang-sorang lah, sebab I rasa I need time for myself macam tu lah. Tapi macam dia provoke lah, macam oh so memang tak nak kerja dengan kawan. Lepas tu bila kita kata kita duduk dengan kawan, dia kata so you suka lepak-lepak macam tu lah. Dia macam nak cari trigger point untuk you buat muka and then macam bengang in that meeting, apa, in that session kan. Lepas tu yang I ingat juga ada soalan daripada Dr. Iswan tau. Dia bagi teka-teki dekat I. Tapi sebab I sendiri pun memang masuk I yang kan. So I macam dia tanya dia macam ni. Okay, so I nak tanya you, kalau kita nak masukkan gajah dalam peti ais, nak buat apa? I macam ya Allah, ni teka-teki like zaman sekolah pun cakap. So I macam nak masukkan gajah. Okay, kita buka pintu peti ais, kita masukkan gajah, and then kita tutup pintu. Lepas dia kata, okay. Macam tu lah. Lepas tu, dia tanya lagi, lepas tu macam mana kalau kita nak masukkan jirafah pula? Macam tu lah. Lepas tu saya cakap lah, ni macam dia lawak sebab macam I dah tahu lah. Macam tu lah, cakap lah, buka pintu, buat keluar gajah, letak jirafah, tutup pintu. Macam tu lah. Lepas tu dia cakap lagi. Tak silap I, dia tanya juga. So macam siapa yang, kalau haiwan buat party and then siapa yang tak pergi kan? So I cakap lah zirafah, sebab zirafah duduk peti I. So macam masa tu lah dia tanya I, oh macam boleh tahu jawapan ni. So I cakap lah sebab I memang tahu lah teka-teki ni daripada zaman sekolah. So sebab dia ingat I pergi cari jawapan dekat my friends yang dah lepak, dah settle kat luar. Macam tu lah, masa tu lah dia trigger I, oh I memang suka korek jawapan ke macam tu lah kan. Lepas tu I ingat I kena berlakon. I kena berlakon. Dia bagi satu kertas kat I. Dia bagi kertas. Dia kata, okay, ambil kertas ni, anggap kertas ni macam surat tawaran. Lepas tu dia kata anggap macam surat tawaran. Lepas tu dia kata, okay, lipat tiga macam mana surat kan. Okay, lipat tiga. Lepas tu dia cakap macam ni, okay, imagine you dapat surat tu, you baca and you tak diterima kat kuliah dentistry. So dia suruh I berlakon macam tu. So masa tu Tuhan je yang tahu. Dia macam sebab kan lepas dah kita diprovoke kan. So I really thought that I didn't make it. Macam okay, I tak lulus ke macam tu kan. Lepas dia doktor bagi macam tu kan. So macam I macam okay, masa I buat berlakon tu Memang I actually I menangis betul tak. I memang macam ya Allah, sedih je tak dapat. Sebab being a dentist is like my dream tau daripada kecil. So macam yelah, sedih lah kan kalau kita tak dapat apa yang kita nak macam tu. So I macam I tenangis tu macam tu lah. Lepas tu masa I nangis tu, I memang tenangis yang betul-betul nangis tau. So doktor tu macam, eh pandai nangis lah, pandai berlaku betul-betul. Tak dalam hati I macam Allah, gue nangis betul macam tu kan. So and then doktor macam okay, dia ambil balik kertas tu. And then dia bagi kertas tu balik kat I. Dia kata, okay, lipat the other way round. Macam tadi kan I lipat kot ni kan. So I kena patah buka balik and then lipat belah sana pula. Macam tu lah. Okay, lepas tu dia kata, okay, this time you dah buat rayuan. Macam tu dia cakap, you dah buat rayuan. Lepas tu you dapat diterima masuk. So okay, okay, now berlakonkan macam mana perasaan you at that moment. So I cakap lah macam, I macam tadi I panggil so macam dia tak tahu nak berlakon Melayu ke English kan. So macam mother macam tu lah. Lepas tu masa the next part yang diterima tu, I cakap lah mama, sebab memang panggilan mama kan kat rumah. And then lepas tu dia orang cakap, tadi mama ni mother, tadi mother ni mama pula macam tu lah. Which one macam tu, tak apa. Lepas tu yang tu tak penting sangat. So bila I dapat tu macam saya diterima je, saya baca lah macam tu kan. Lepas tu kan tiba-tiba doktor kata, I cakap, alhamdulillah dapat masuk. Lepas kan, doktor kata, ya Allah, you air sangat macam tu. So macam benda tu very fun lah macam tu.
Tapi doktor ada mention yang memang macam kuliah dentistry ni memang kuliah berlakon. So macam dia orang nak tengok I berlakon on that night yang which I don't know yet masa tu. Tapi masa I dah masuk U1, I tahu lah malah apa yang dia orang cakap tu. And then memang my opinion lah, I rasa interview untuk masuk kuliah, kalau especially UIA lah, I'm not sure you lain sebab I pernah pergi U untuk UM. UM dia interview ramai-ramai tau. So dia macam, I memang tak suka kompetitif tau. Dia macam, kan ada banyak macam budak-budak yang macam, yang dia akan jawab sampai you macam, tak apalah bagi dia jawab sebab kita train untuk tak cut orang cakap kan. So macam, tak apalah, cakaplah. So end up you will get lesser mark, I think macam itulah. And then I suka individual interview ni sebab dia macam between you dengan dengan interviewee je tu lah. So interviewee. Betul lah kan, dengan orang yang interview kita tu je. So I rasa macam it's time for you to shine. Tapi I tak sangka I kena pressure gila dalam that interview. Tapi I think tu menarik tau. So macam the first yang I nampak doktor, I macam teringat dia orang punya soalan-soalan macam tu, kelakar. So I rasa tips lah for me, just be yourself. Try not to be rude. Even though you rasa macam, you macam kenapa dia ni trigger aku macam tu, tapi Try to contain yourself. Sebab apa yang diorang trigger you dekat dalam tu, dekat dalam interview tu, is actually the way you will face, the path you will face dalam dentistry ni. Dia macam you akan face a lot of patient yang macam mencabar you, patient yang macam kecik-kecikan you sebab you just doktor pelatih, you just student macam tu. So I think they are trying to pick lah the cream and pick the top one, pick siapa yang okay. Sebab sekarang ni kalau nak ikut dari segi kepandaian, I mean like semua orang pandai tau. Semua orang dah macam dah boleh catch up dengan learning capability semua. Kita dah IQ kita mostly dah tinggi-tinggi. So macam diorang nak tengok lah kita punya EQ pula, diorang punya, kita punya soft skill, kita punya the way we behave macam tu. So just do your best, jangan pressure sangat. It's all fine sebab diorang actually masa diorang pilih kuota tu pun, kuota tu macam dah almost cukup dah. So you just perlu dapatkan pointer elok, do well in your interview. So then yeah, alhamdulillah you can proceed into kuliah odontistry. So for those yang tengok video ni sebab nak masuk dentistry and tengah wonder patut tak masuk dentistry or macam mana interview dentistry tu, join je. Dia actually ada dua group. So satu group lagi I'm not sure, tapi dia basically tanya the same thing. Tapi I dapat another team interviewer yang yang macam kelakar-kelakar tapi macam provoke tu. So don't worry, just do your best. Kalau rezeki you, insyaAllah you akan terpilih. So, yeah, good luck. Assalamualaikum. I akan sambung ada journey like year 1, year 2, year 3, etc. So, kalau korang berminat, so you can subscribe and like the video so that I can share in the future. And then, kalau korang rajin nak tap notification button on, so yeah, please do so. Thank you. Assalamualaikum.